السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sar'ala nahdihi wa ihtada bihadihi wa astanna bi sunnati la yawmi d-din amma ba'du Faya ayyuhal mu'minun اتقوا الله اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز من اتقى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تَفَرَّقُونَ وهي هم هم الله bertakwalah kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya dan taatilah perintah-perintah Allah yang wajib dipelihara, yang sunat dijaga serta jauhilah segala larangannya supaya kita mendapat kebahagiaan di dunia dan aman di akhirat. Para jemaah sekalian, alhamdulillah pada hari ini 16 Ogos 2024 bersamaan dengan sebelah Safar 1446 Tajuk perbincangan kita hari ini zakat jiwa penenang jiwa penenang hati zakat jiwa penenang hati zakat harta penarik rezeki zakat jiwa penenang hati zakat harta penarik rezeki Firman Allah Taala A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassa. Sesungguhnya bahagia dan bertuahlah sesiapa yang membersihkan jiwanya. Dan rugi dan celakalah siapa yang mengotorinya. Maka para jemaah sekalian apabila kita zikiatul nafsi menzakatkan jiwa kita menzakatkan harta kita maka itulah orang yang bahagia maka di sini para ulama telah mengatakan bahawa zakat jiwa dengan apa dengan tauhid yang murni melakukan ibadat kepada Allah azza wajalla dengan sebaik-baiknya serta meninggalkan segala perkara yang tidak baik. Maka itu dia panggil zakat jiwa. Adapun zakat harta lah kita mengeluarkan harta yang dianugerahkan oleh Allah azza wajalla kepada kita sebanyak 2.5% untuk 8 golongan yang telah disebut oleh Allah Azza wa dalam Quran innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin ila akhiril ayat maka para jemaah sekalian membersihkan jiwa Allah merupakan mempunyai kedudukan yang besar kerana ia merupakan asas kepada dakwah para rasul alaihi Wasalam. Allah Taala sebut Doa Nabi Ibrahim alaihissalam kepada umat anak cucunya di kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhum alkitab walhikmah wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim Wahai Tuhan kami bangkitlah kepada mereka seorang rasul dari kalangan mereka maka Allah Taala telah kabulkan doa Nabi Ibrahim ini dengan mengutus Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa khija Nabi yatlu alaihim ayatik membaca kepada mereka ayat-ayat Quran. Wa yuallimuhumul kitab dan mengajar kepada mereka alkitab yakni Quran supaya mereka faham apa yang Allah sampaikan. Wal hikmata ulama tafsir mengatakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk diamalkan wa yuzakkihim dan membersihkan mereka daripada kotoran dosa dan maksiat. Innaka antal azizul hakim surah al-Baqarah ayat 129. Maka pada jemaah sekalian at-tazkiyah membersihkan jiwa dengan makna kita kembali kepada fitrah yang benar. Asal kejadian kita Allah Taala letak di atas landasan fitrah kullu mauludin yuladu alal fitrah. Semua orang anak-anak dilahirkan di atas fitrah mana suci bersih jiwa mereka. Ia mengotorinya siapa? Ibu bapa yang mencorakkan hidup. Karena itulah dengan membersihkan jiwa kita akan menjadi manusia yang bertakwa. Dan tazkiyah membersihkan jiwa ini adalah merupakan anugerah daripada Allah Azza wa Jalla. Kenapa? Sebab Allah yang pilih di kalangan hamba dia yang diberi keimanan kepada mereka mereka beriman dari sudut akidah dan tauhid mereka meninggalkan perbuatan syirik, maksiat dan segala perkara yang diharamkan maka dengan itu mereka selamat pembersihan jiwa dari sudut ibadah besar Iaitu yang pertama kita lakukan ibadat kita ni dengan ikhlas semata-mata Allah. Jangan ada sifat ria, takabur, sombong nak tunjuk pada orang ibadat kita. La mukhlisinalah din semata-mata Allah Azza wajalla Dan kita melakukan semua ibadat yang difardukan oleh Allah kepada kita. Serta kita memperbanyakkan amalan-amalan sunat yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui sunahnya. Itu dia panggil dari sudut ibadat murni lakukan dengan sempurna. Dari sudut muamalat kita akur kepada ketetapan Allah azza wajalla yang halal kita ambil yang haram kita jauhi dan segala perkara yang dicegah semuanya ditinggalkan maka penting sangat pembersihan jiwa melalui mengetahui perkara yang halal dan haram dalam muamalat kita jangan bermudah-mudah bila dah dapat harta di antara perkara yang diterak yang ditekankan Iaitulah Khuzmin khuzmin amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakihim bihak Ambillah sebahagian daripada harta orang kaya-kaya. Kita kata kita tak kaya, tapi dah cukup ni sob, lebih daripada 20 ribu yang kita simpan, bermakna kita sudah cukup ni sob, dan layak menjadi pengeluar zakat. Maka keluarkan zakat, tak banyak pun. Dalam kalau kita ada 40 ribu, baru 1000 zakat. 40 juta, baru sejuta. Banyak lagi yang kita nak guna. Maka zakat jiwa terhasil juga dengan mendapat ilmu yang bermakna. Belajar ilmu. Meneliti perkara-perkara yang diperintah dan dilarang. Barulah kita menjadi hamba yang baik. Kerana itu para jemaah sekalian zakat adalah merupakan suatu perkara yang besar. Selain daripada kita mendapat ilmu, kita juga perlu berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah taala anugerahkan kepada kita jiwa yang baik, tenang dan lapang. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu di antara doa Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma inni a'udzubika minal 'ajzi wal kasal Ya Allah aku minta berlindungimu daripada lemah dan malas. Orang malas ni ibadat pun malas. Nak cari harta pun malas juga. Dunia pun gagal, akhirat juga susah. Wal jubni wal bukhli dan aku minta berlindung daripada sifat penakut dan bakhil. Wal harami dan aku minta berlindung Allah Taala daripada nyanyuk terlalu tua sehingga menyusahkan anak-anak cucu tak tahu waktu makan bila waktu solat bila nak buang air pun jadi baby semula Nasalullah al afwa wal afiyah dan aku minta belindung daripada azab kubur kemudian sampai kepada permohonan khas kita ni allahumma ati nafsi taqwaha wazzakiha anta khairu man zakkaha anta waliyha wa maulaha ya allah berilah kepada jiwa aku ni sifat takwa takut pada allah akur kepada arahan Allah mencintai dan beramal dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wazzakkiha an takhiru man zakkaha dan bersihkan jiwaku kerana engkau sebaik-baik pembersih jiwa anta waliyuha wa maulaha engkaulah yang menjaga dia yang berkuasa ke atas hati kemudian panjang lagi doa Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min da'watil la yustajabulha ya allah aku minta berlindung mu daripada ilmu yang tidak bermanfaat ngaji banyak amal tak ada hati yang tidak khusyuk asyik duk memikir karut je nafsu yang tak kenyang-kenyang tamak nak ke dunia tak habis-habis dan doa yang tidak diperkenankan jadi para jemaah sekalian hadal hadis rawahu muslim man hadis yang sahih Para jemaah sekalian, kita fokuskan sedikit perbincangan kita ini tentang harta. Tadi zakat jiwa, ini zakat harta. Dalam kita menikmati rezeki dan harta yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan lupa untuk menzahirkan rasa syukur kita kepada Allah dengan melaksanakan kewajipan berzakat yang merupakan rukun Islam yang ketiga. Dalam ayat yang saya baca tadi surah At-Taubah ayat 103, khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ambillah sebahagian dari harta mereka, orang-orang yang ada harta tadi, menjadi sedekah zakat supaya engkau membersihkan mereka dari dosa dan mensucikan mereka dari akhlak yang buruk. Selain menjadi suatu kewajipan kepada Allah Subhanahu wa taala, Zakat juga adalah satu tanggungjawab mereka ter yang berharta terhadap orang miskin. Bagi memastikan kestabilan ekonomi terjamin, setiap orang di antara kita pasti ada rezeki dan kelebihan yang berbeza untuk antara satu sama lain. Ada yang miskin yang memerlukan bantuan. Ada yang kaya yang menghulurkan sumbangan. Ada yang bekerja dan ada yang tak bekerja. Jadi berbagai-bagai sumber rezeki yang berbeza. Perolehan pula tak sama. Ada orang kerja berat. Membanting tulang dari pagi sampai petang. Baru dapat RM20, RM30. Ada orang duduk dalam bilik sejuk. Kerja dia tanda tangan saja Dapat RM50,000 sebulan maka Allah Taala letak yang kaya beri pada miskin yang miskin menerima daripada orang kaya bermakna kita semua saling perlu memerlukan orang kaya jangan sombong ah kalau aku tak ada tak makan perutmu ya orang miskin boleh angkat angkat kepala bos kalau kami tak ada siapa nak kerja jadi kuli awak awak pun tak boleh makan bukan kami saja kerana itulah tidak ada sifat sombong dalam Islam tidak ada sifat angkoh dalam perhidupan Yang kaya perlu pada yang miskin Yang miskin perlu pada yang kaya Kita kata Alhamdulillah Kita saling lengkap melengkapi perlu memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala menggalakkan kita selain daripada zakat kita juga kena menderma infak sebab zakat saja 1/40 je banyak lagi kita nak makan Allahu Akbar. Kadang-kadang manusia ini terlalu bakhil. Anda baca dalam berita. Senyum seorang kita bila baca. Dia kata orang ni Daripada dia mula kerja dulu. Dia sanggup makan nasi kosong. Dengan nasi tak ada laut. Dengan air kosong je. Nak jimat. Bila dia sudah tua. Dia telah mengumpulkan harta berapa banyak. Juta harta dia. Kita kata nak buat apa. Kita hidup atas dunia ada nafsu makan. Kita makan lalu bila kita bekerja. Kenapa menahan diri sampai begitu dan akhirnya berjuta-juta tadi pergi ke mana? Pergi pada orang. La haula wala quwata illa billah. Penatnya kita bekerja mengekang jiwa, mengekang nafsu nak makan dan sebagainya semata-mata nak kumpul harta untuk orang kita kata naya begini bang yang betulnya kita makanlah sebagaimana Allah Ta'ala sebut Kulu washrabu wala tusrifu Makan dengan cara yang baik Jangan terlalu boros Jangan terlalu bakhil Dan yang lebih kita simpan Menabung untuk hari tua Lebih daripada keperluan itu Kita telah sedekah infak Untuk bekalan kita di akhirat Kerana itulah yang menjadi Aset sebenar kita Kata Nabi SAW dalam hadis Nabi mengatakan harta kamu ada tiga saja. Yang kamu makan, ni makan bau sampai minum air sejuk, apa ni kuah buat air sejuk, apa benda. Kemudian yang kita pakai dan yang kita infak. Itu nyata. Yang lain wa ma Yang lain, lain akan jadi milik orang. Mati je bertukar nama sudah yang menjadi harta dia hanyalah untuk beli kain kafan untuk ke, ke apa ni, gali kubur dan untuk sedikit pengurusan itu je yang menjadi harta dalam harta dia nak kata apa? rugi kita Maka Allah SWT telah menggalakkan hamba dia, membelanjakan harta pada jalan yang baik. Allah SWT bandingkan orang sedekah ini dengan apa ni, setangkai gandum yang akhirnya menjadi 700 gandaan yang begitu besar dan Allah SWT letak ke dalam kepala kita yaitulah mesti kita ikhlas di dalam kerja buat yang kita lakukan kerana itulah para jemaah sekalian ketahuilah sebenarnya zakat adalah rahmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Jadi Tuhan beri Ambil manusia ni ada waktu dia bakhil. Kalau nak suruh sedekah saja ni tak bagi. Tapi dengan paksaan zakat bagi. Sebab itu perintah Allah. Dan yang jiwa tenang bukan zakat zakat, infak, wakaf semuanya diberi. Kita kata alhamdulillah. Maka rahmat ini bukan hanya dapat dirasa oleh penerima zakat bahkan ia menjadi penarik rezeki berganda kepada pembayar zakat dan memberi kesan kepada kesenangan umat Islam seluruhnya ramai individu dan usahawan yang berjaya telah mengakui bahawa rezeki mereka semakin berganda setiap kali mereka membayar zakat kita kata alhamdulillah banyaklah dalam sejarah Islam contohnya di zaman khalifah Umar bin Abdul Aziz rahimahullah Apabila sistem zakat itu dikumpul dan dibagi secara telus, maka bertambah hasil keberkatan daripada Allah Azza wa Jalla. Karena itulah pegawai-pegawai di pusat zakat perlu jujur. Perlu ikhlas dalam kerja-kerja buat kita. Kita ambil secara baik dan kita bahagi agihkan secara baik mengikut apa yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Tidak boleh sekali-kali sewena-wenanya ambil letak di tempat yang tidak sepatutnya maka mereka yang bertugas itu diberi tanggungjawab itu bertanggungjawablah dia di hadapan Allah Azza wa Jalla jadi para jemaah sekalian hidup kita di atas dunia yang tidak lama harta yang Allah Taala anugerahkan kepada kita Allah merupakan pinjaman maka ambillah 2.5% ataupun 1/40 daripada harta kita untuk diserkahkan untuk dizakatkan kepada golongan yang berhak untuk menerimanya oleh itu segeralah kita dalam menunaikan kewajipan zakat kerana ia perintah Allah dan membawa pelbagai hikmat dan kebaikan kepada umat Islam bagi kita di negeri ini Alhamdulillah pihak majlis agama Islam negeri telah membuka kaunter zakat kaunta Baitulmal di masjid-masjid daerah yang boleh je tuan-tuan pergi ataupun melalui sistem MyMight my, melalui apa ni online semuanya untuk bayar zakat mudah. Yang penting para jemaah sekalian, syaratnya kita kita sendiri bersedia untuk mengeluarkan harta kita di mana tempat telah disediakan tuan-tuan dan para jemaah sekalian termasuklah puan-puan carilah di mana tempat yang nak di, di, diletakkan harta biarlah sebagaimana dislogankan oleh Abu Anas hartaku milikku mudah-mudahan Allah SWT akan berikan anugerahkan kepada kita setiap rezeki yang diperolehi meskipun atas usaha dan penak lelah kita bukan menjadi milik mutlak diri kita sendiri sebenarnya harta tersebut ada hak untuk isteri anak-anak, kaum kerabat, jiran tetangga, fakir miskin yang mengharapkan belah ihsan dan mereka yang memerlukan termasuk juga membina pusat-pusat dakwah penyebaran Islam yang sangat masih lagi memerlukan lebih-lebih lagi di tempat-tempat yang tidak ada kerajaan yang membantu mereka. Karena itu kita usaha sedaya upaya yang kita ada untuk mencapaikan tahap yang mulia ini Akhirnya marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar menyelamatkan kita semua daripada segala wabak penyakit dan bala bencana. Bala tak mau ibadat, bala tak mau pergi masjid, bala membiarkan isteri anak-anak untuk, untuk aurat. Ini semua bala bencana. Bala di dunia ni mati je. Bala di akhirat membawakan raka walayaz billah. Maka perbanyakkanlah melakukan amal soleh dan menghindari segala perkara yang membawa kemurkaan Allah anzawajalla ingatlah bahawa mengambil riba dan rasuah serta salah guna kuasa mengambil bahan-bahan yang memabukkan termasuk merokok Allah merupakan satu perkara haram yang membawa kehinuan di dunia dan azab di akhirat dan kita juga sentiasa berdoa kepada saudara-saudara kita di Palestin dan di lain-lain di tempat di atas dunia ini yang ditindas semoga Allah Ta'ala beri kepada mereka keselamatan, kesejahteraan dan kemenangan di antara isu takwa yang kita bincangkan daripada siri ini iaitulah membersihkan jiwa daripada segala sifat kotoran yang keji dan membersihkan harta daripada perkara-perkara yang haram dan syubhat serta mengeluarkan zakat daripada harta yang kita simpan semoga kita selamat di dunia dan aman di akhirat Ya Rabbal Alamin Pada Jumaat sekalian pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain Perbanyaklah selawat kata Nabi SAW Kerana perintah Allah dalam Al-Quran Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala al nabi Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima